Projek hari ni nak tukar exhaust. Jom kita tengok sebab apa exhaust ni nak kena tukar. Dia punya muffler belakang dia tu dah karat. Jom kita tengok. Okey, ni dia exhaust belakang kancil. Tu dia dah berkarat. Okey, sampai ke hampir sampai ke tabung muffler tu. Oh, kena bawa pergi kedai exhaust tukar muffler belakang ni ataupun pipe belakang ni lah. Depan okey, belakang ni dah karat, terutama yang ujung-ujung ni. Jom kita bawa pergi kedai exhaust tukar. Okey, dah sampai kedai exhaust. Oh, masuk servis. Okay, ni masuk servis. Okay, tengok lah sekejap lagi. Ni tu dia. Ni nampak lah karat lubang lah. Kalau ikutkan ni rosak daripada sini, rosak. Weh, panas. Rosak daripada situ. Ni pun rosak. Tak apa elok dah. Ni rosak juga. Sini dah karat. Sini tabung rosak. Yang sini tadi ni berlubang, semua karat teruk. Jadi kena tukar semua. Rear muffler ni kena tukar semua. Itu je solution ya. Ni abang ni tengah buka exhaust belakang dia muffler. Oh, kat sini. Tu dia tukar. Install yang baru. Install exhaust yang baru. Ini selepas servis exhaust, servis aircon semalam. So ini bunyi dalam kabin. Bunyi dalam kabin. Okay, aircon on macam ni lah. So bunyi dalam kabin macam ni. Okay, ini bunyi dalam kabin. Okay, kita dengar kan. Okay,
Okey, kalau kat luar pula. Ini dekat luar kereta. Yang dekat luar kereta, di sebelah kereta. Inilah. Ini kat depan kereta. Ada kereta lain. So ni depan kereta. Bunyi depan kereta. Ini tepi kereta. Kereta dekat jalan lagi kuat. Ini dekat belakang kereta. Kereta di jalan lebih kuat daripada bunyi exhaust kereta ni dan engine.